penangkapan laut lapang guys. Ya, boleh. Kau tengok video laut lapang, jalan jauh laut lapang. Nya simpang leh bang, simpang leh alu ke. Salah-salah hendak orang yang nama pang yang buat apa noh? Nah bawa u mendap dah yang buat apa noh? Untuk potret so. Apa noh keliling? Cuaca yo, buat jambu bang Haji Rod, malam poh u ada Haji Beka, ada bang, ada bang pergi. Okay guys,